The Great Cookout Bursa Malaysia berjaya mengumpul lebih RM40,000 dalam tempoh 5 jam. Ia jauh melepasi sasaran awal bernilai RM10,000. Hasil kutipan program tanggungjawab korporat dan sosial itu bakal disumbang kepada pelbagai badan kebajikan termasuk kanak-kanak masyarakat orang asli Mah Mary di Pulau Kerry Klang. Acara jualan makanan itu disertai Jabatan Pentadbiran membabitkan 7 unit perniagaan Bursa Malaysia. Antaranya derivatif, pasaran sekuriti, pemantauan, operasi pasaran dan pejabat ketua pegawai eksekutif. Dengan peruntukan RM4,800 untuk setiap kumpulan, kesemua unit perniagaan perlu menggunakan strategi pemasaran tersendiri bagi mengutip hasil jualan tertinggi. Yang komitmen, this is not about giving away. What is important for this great cookout for me, is teamwork among the staff. They identify what they want to do, how they want to do. Acara yang berlangsung sejak 11 pagi Isnin itu turut disertai kumpulan urusan tertinggi sebagai tanda sokongan kepada kakitangan dan pelanggan. Empat kategori yang dipertandingkan adalah gerai paling kreatif, paling popular dan kutipan tertinggi selain anugerah anggota pihak pengurusan terbaik. So my senior management akan datang tiap seorang. Masing-masing buatlah. Macam saya cakap tadi, my chief regulation officer. Dia pasal dia tak ada buat apa, dia pergi joget tadi. Buat donation, keluarkan head, collection. My head of securities market, tadi goreng cempedak. My head of derivative, I ingat dia masak spaghetti tadi. Saya pun tak salah. And my head of IT, dia pakai red Indian tadi, dia nampak? Yeah, yes, jadi nak bergambar dengan dia, RM5. Tapi for fun. So what we have done here is teamwork that comes of it. Majlis penyampaian bantuan kepada 43 kanak-kanak Mah Mary berusia 7 hingga 12 tahun sempena musim persekolahan 2014 bakal berlangsung pada awal Januari depan.